So components ataupun kita kata pillars ni macam tiang lah kan. Kalau you nak bangunkan rumah, tak ada tiang, macam mana nak bangunkan rumah? So samalah juga macam public financial administration, dia pun perlu ada dia punya tiang untuk bangun. So scope of public administration involve all levels of the government. So saya dah cakap dah tadi, basic core untuk subjek ni ataupun kita kata untuk financial administration ni, you kena tengok yang 3 level of the government tu, so that you boleh, orang kata apa, you boleh play around, you boleh bagi contoh yang menarik. And then dia kata kat sini, all government and also all agency. So agency contohnya macam kalau kita sebut pasal cukai, apa yang terbit dalam you punya fikiran? LHDN, Lembaga Hasil Dalam Negeri, LHDN. And then kita ada selain daripada LHDN, Custom Diraja Malaysia. Itu juga terlibat dengan hasil dengan kutipan cukai lah. Tapi untuk custom, dia adalah cukai-cukai barangan import that present their budgets to Parliament and the State Legislative Assembly. So pembentangan bajet ni bukan sahaja dekat peringkat persekutuan, iaitu peringkat federal, bukan bentang dalam parlimen sahaja, tapi dibentangkan juga dekat level state. So in Malaysia, the scope involve all ministry and departments under the control of treasury, such as kita ada Ministry of Ministry of Health and Defence. Whereas the state, it includes all the state departments and agencies, including local government bodies. So contohnya macam saya bagi tadi, dekat level federal, kita tahulah kan, Menteri Keuangan yang akan bentangkan bajet. And then dekat state level, saya bagi contoh tadi, Kerajaan Negeri Selangor. So apakah program yang bukan yang ditawarkan, tapi yang diberi oleh Kerajaan Negeri Selangor kepada rakyat Selangor adalah Inisiatif Peduli Rakyat. So itu dah bagi contoh dah tadi. Basically macam hasil negeri adalah untuk rakyat Selangor. What you give to the state, you get back. In return, dalam bentuk, contoh macam dalam bentuk public services lah. It can be direct services, it can be indirect services. Contoh macam library. Kalau you tengok dekat Shah Alam kan, ada yang library baru tu, ada perpustakaan orang baru, and then ada bas Selangorku secara percuma, and then ada dewan whatsoever. So itu kita kata dengan direct services lah, that has been provided by the state government. And last but not least, kita ada local government. Contoh macam dekat Selangor, kita ada Shah Alam, so kita ada Majlis Bandaraya Shah Alam, MBSA. So apa fungsi MBSA ni sebenarnya? So MBSA ni salah satu dia adalah dia perlu kutip cukai taksiran, ataupun kita kata dengan cukai pintu. So kalau you all nak tahu, you boleh tanya you punya family, you punya parents kan, cukai pintu tu 1 tahun dibayar berapa kali. So itu adalah fungsi local government dalam orang kata apa, dalam collect tax lah. Dia macam dekat LHDN dia collect income tax, cukai pendapatan. Untuk state government, dia collect tax cukai tanah. Cukai tanah lain, cukai pintu lain. Untuk dekat level local government, contoh Majlis Bandaraya Shah Alam, MBSA, dia hanya ada kuasa untuk kutip cukai pintu sahaja. And then selain daripada cukai pintu, dia juga kutip lah cukai daripada peniaga-peniaga, daripada bangunan-bangunan, orang kata apa, rumah-rumah kedai dekat sesebuah kawasan lah. So you kena tengok you punya majlis bandaraya, majlis pembandaran, you siapa. So dekat situlah kita akan bayar cukai. So basically cukai ni apa, Miss? Cukai ni kita kata a compulsory contribution to state revenue. Maksudnya dengan contoh you ada rumah kedai, so you ada obligation, you punya tanggungjawab untuk bayar cukai kepada
majlis pembandaran. Macam tu lah. So itu adalah tax. So basically orang selalu tengok tax ni benda yang sangat membebankan, walhal cukai ni mempunyai banyak benefit sebenarnya. So you kena orang kata apa, bila you belajar subjek ni, you kena tengok both side. You tak boleh tengok satu side sahaja. So, last but not least, dekat point situ dia kata apa? It also includes all statutory bodies of the federal and state government, for example, macam MARA, RISDA, PKNS. 6 main components of public financial administration. So, inilah kita kata dengan pillar, tiang tonggak public financial administration. So basically yang 6 komponen ni you akan tengok, you akan baca, and then you akan jumpa lah daripada chapter 1 sampailah chapter 9. So kita akan go through one by one. So first kali kita akan tengok apa itu tax administration ataupun kita kata urus tadbir cukai. What does it mean by tax administration? So it is a compulsory charge ataupun kita kata, saya dah cakap tadi, compulsory contribution that imposed by the state or public authority. Public authority ni contohnya macam majlis pembandaran lah, ataupun majlis pembandaran, kerajaan negeri, in respect of which no specific service to the individual is rendered in return. So secara tidak langsung you bayar you punya cukai, and then in return you akan dapat dalam bentuk direct services. So itu kita kata dengan cukai. So taxes are levied. Levied tu maksudnya impose lah. Imposed by the governments primarily as means of raising revenue to finance the operations of the government. So saya dah cakap 70% of government's revenue comes from tax. That's why lah the first pillar in public financial administration adalah tax, cukai. And then taxes can also be imposed by governments to influence the economy by raising and also lowering the level of taxation. So kalau you pernah dengar GST, mansuhkan GST, and then pernah dengar corporate tax, itu kita katakan dengan bagaimana kerajaan dia mempengaruhi ekonomi dengan turun naiknya cukai tu. So there are 2 types of taxes. So satu direct tax. Contoh direct tax adalah income tax, cukai pendapatan. So siapa yang akan collect you punya cukai pendapatan nanti bila you dah kerja lembaga hasil dalam negeri, LHDN. So itu adalah direct tax lah. So contoh direct tax adalah income tax, cukai pendapatan. And then lagi satu jenis tax adalah indirect tax. Indirect tax ni contohnya macam cukai for goods and sales, GST. So itu indirect tax. So Miss, apa perbezaan direct tax dengan indirect tax ni? Okay, contoh macam direct tax LHDN yang kutip. Maksudnya LHDN ni memang under statutory ada government, statutory body kan, under government. And then indirect tax ni dia tak terus directly kepada kerajaan. Dia contohnya macam you pergi makan kiochon, you makan K-fry kan. Kalau you tengok receipt, saya tak tahulah kalau you all tengok receipt ke tak tengok receipt kan. And then dia ada services tax sebanyak 6%. So meaning that after you dine in dekat K-fry, dekat kiochon, jumlah yang you bayar tu termasuk dengan GST. GST tu good sales tax lah, good and sale tax. And then 6% tu you bayar kat kedai tu. And then afterwards barulah kedai tu bayar dekat kad kerajaan. So itulah kita kata dengan indirect tax. Maksudnya pembayar cukai tu tidak terus kepada kerajaan. Dia melalui orang tengah dulu, kedai ataupun kita kata seller lah. Mana-mana you pergi kan, tengok wayang ke, what else, tengok wayang ke, and then basically macam kalau you nak purchasing goods and orang kata apa, goods and sales lah, barang-barangan, yang tu banyak indirect tax lah, 6%. And then indirect tax ni boleh jadi untuk barang-barang seperti rokok, barang alkohol. So basically indirect tax ni kalau contoh macam barangan macam terlarang contoh macam alkohol, rokok ni, siapa yang akan kutip?
pihak custom diraja Malaysia. So itu kita kata dengan indirect tax. So you all dah boleh nampak perbezaan between direct tax dengan indirect tax. And then sebab dekat bawah tu dia ada tuliskan direct tax is levied directly on the income or asset of individuals or company. So direct tax tu selain daripada cukai pendapatan, cukai syarikat pun diklasifikasikan sebagai direct tax lah. Indirect tax can be used to control spending on luxury goods and to discourage excessive drinking and smoking. Contoh macam selain daripada alkohol, rokok, contoh macam barangan-barangan import. So siapa yang akan collect the tax adalah custom diraja Malaysia. Kita kena go through custom diraja Malaysia, barulah duit cukai tu sampai ke kerajaan Malaysia. So itulah kita kata dengan indirect tax. Next, second pillar of public financial administration adalah budgeting. Budget. Kan tadi you dah dapat cukai. Okay, sekarang ni kerajaan tadi first process of public financial administration adalah collect tax, betul tak? Sebab daripada tax tu lah itu adalah hasil revenue, hasil kerajaan. So bila dah collect, dah kutip cukai, it's time for the government to budget, to plan. So budgeting is a statement of revenue and expenditure of the government for the future. Budgeting ni dekat satu kertas A4 paper. So dalam tu dia ada bagi tahulah kan, okey, berapa hasil kutipan kerajaan Malaysia tahun 2020. And then dia akan keluarkan pula, dia akan bajet apakah perbelanjaan untuk kerajaan Malaysia tahun 2021. So itu adalah budgeting lah. So basically untuk budget kita tak ada like long term budgeting. Kita every year and then every 5 years lah. And then it is also a planning and also management tool that used for the national economic purpose. Ya betul, just in case happen in the future, kita tak adalah tergopoh-gapah, tak terkapai-kapai, sebab you dah ada you punya budget. There are two types of government budgeting. The first one is the operating ataupun recurrent budget, and second one is development budget. So kita akan tengok lah one by one. So what does it mean by operating budget? Operating budget tu, it is used for the recurrent expenditure such as payment of salary and stationery. Recurrent tu maksudnya yang berterusan. Contohnya macam operation budget ni, contoh macam bayaran gaji lah, bayaran gaji kepada penjawat-penjawat awam. Itu kita kata dengan operating budget. Budget operasi. Operasi ni apa benda? Operasi ni adalah satu proses di mana you akan pastikan sesebuah projek ataupun sesebuah pekerjaan dijalankan bila adanya manpower, bila adanya manusia yang bekerja untuk mengoperasikan sesuatu pekerjaan tu lah. So itu kita kata dengan operation budget. Development budget pula, it is used to achieve the government planning objectives such as the spending made by under Malaysian plan. So development budget ni contohnya macam salah satu visi dan misi kerajaan Malaysia adalah kereta terbang kan tahun 2020. Itu contoh lah. So itu adalah kata dengan development budget. Maksudnya development budget ni adalah untuk pembangunan infrastruktur lah dalam sesebuah negara. Dia more kepada long term. Lah. Moving on. Nombor 3 adalah komponen ataupun kita kata pillar procurement ataupun purchasing, pembelian. And then apa dimasukkan dengan procurement, saya dah cakap dah, it is the purchasing of government goods, services and works, di mana urus niaga pihak kerajaan dalam pembelian lah, dalam sesuatu pembelian. Contoh pembelian tu boleh jadi dalam bentuk barangan, goods, services, khidmat, and also works tu kerja lah. Contoh macam dalam hospital yang saya bagi contoh hospital tadi kan, nak bangunkan hospital untuk tempatkan COVID.
patient COVID. So contoh dari segi goods, barangan tu refer kepada bahan-bahan lah, bahan-bahan material untuk bangunkan bangunan hospital tu, simen ke, tingkap ke, apa semua. And then nak kena install aircon, sebab orang COVID ni kan perlu a properly secured kan, supaya dia tak expose kepada orang yang tak kena COVID. And then dari segi services adalah hikmat lah. Contohnya macam you perlu bayar gaji doktor, gaji nurse, and then gaji cleaning services kan, orang-orang pekerja cleaner. And then nak kena ada park guard, nak check suhu. And then apa lagi, orang kata apa, pekerja-pekerja yang berada dalam hospital tu lah, itu kita kata dengan services. And then works ni kita refer kepada contoh macam dalam hospital kan ada aircon kan. So aircon tu sekali you pasang, you install aircon, you tak boleh assume yang aircon tu akan forever, orang kata apa, forever boleh digunakan pakai macam tu je. So you kena maintain. So works ni kita refer kepada orang-orang yang dari luar, kontraktor yang install aircon tu adalah untuk maintenance, maintenance worker. Contoh macam aircon nak kena maintain, apa lagi nak kena maintain, air, elektrik. So itu kita kata dengan works. So it includes storage of good as well as the process of disposing on the asset. So government buys a lot of products and services, and there should be a proper methods for purchasing, storing, and also disposing of goods. So the usual method that being used by the government adalah casual buying ataupun direct purchase. Maksudnya kerajaan beli directly terus je. Macam you beli baju, you beli dekat Zalora, baju tu you punya dah, that's it. Itu direct purchasing. You tak ada hutang apa-apa. Number 2, quotations. So basic quotation ni contoh macam kalau you nak buat baju corporate lah kan, you minta quotation daripada you punya supplier lah, yang nak buat baju tu. Kalau supplier kata kalau kau buat baju lebih daripada 50 helai, aku bagi satu helai jatuh contoh diskaun RM27, harga asal RM30. So satu helai jatuh RM3. So itu kita kata dengan quotation lah. So basically untuk dalam konteks kerajaan Malaysia, kalau you nak tengok contoh iklan quotation, tender, you boleh tengok dekat surat khabar. Nombor 3 adalah tender. So tender ni basically refer kepada mega project. Projek lah, projek buat jalan raya, projek buat jambatan, projek buat orang kata apa tu, pencawang elektrik. And then apa yang air tu, aduh mak dah lupa dah nama dia. Alamak tak ingat lah nama dalam bahasa Melayu dia. Empangan. Projek empangan sangat penting sebab empangan tu dia sumber air, sumber elektrik. Itulah dia. And then nombor 4 adalah emergency purchase. Emergency purchase ni contoh dia macam mana? Contoh macam medicine supply, bekalan ubat-ubatan. So kalau you all nak tahu, according to World Health Organization, Malaysia merupakan negara yang kerajaan Malaysia merupakan negara yang mampu untuk providekan the rakyat with the cheaper price of medicine. Kalau you pergi klinik kerajaan lah, kalau you pergi klinik swasta tu memanglah harga dia mahal. Kalau you pergi klinik satu Malaysia, you hanya bayar paracetamol tu hanya untuk RM1 sahaja. So itu kita kata dengan medicine supply lah. So basically emergency purchase ni contohnya macam medicine supply. So untuk medicine supply, bekalan ubatan kita ada dasar ubatan nasional 2012. So dengan situlah, daripada dasar tu policy lah yang you all belajar tu kan. So dengan adanya policy tu, barulah kerajaan tahu macam mana kadar banyak berapa yang bekalan ubatan diperlukan. So last but not least adalah foreign buying ataupun international purchasing. Macam mana kerajaan Malaysia beli aset dekat luar negara lah.
in terms of untuk dapatkan return on investment kepada negara Malaysia juga. So there are also important factor that to consider in buying, such as honest and also competent personnel, centralization regulations, effective purchasing procedure and also effective inventory procedure. So setiap urus niaga urus niaga beli, orang kata pembelian kerajaan, urus niaga pembelian oleh pihak kerajaan, perlu ada legal procedure. So siapa yang akan pantau? So kalau you pernah dengar Jabatan Akauntan Negara, jabatan inilah yang akan memantau segala pembelian urus niaga yang dibuat oleh kerajaan Malaysia. So Miss, apakah akta yang diguna pakai oleh pihak kerajaan untuk pastikan dia punya pembelanjaan tu terkawal? Kita ada Akta Tata Cara Keuangan. Akta Tata Cara Keuangan. So saya ada dah attach dalam Google Classroom tu kan, Financial Procedure Act. Itulah dia. Itulah dia punya buku akta ataupun kita kata legal procedure lah. So sebelum kerajaan Malaysia nak keluarkan duit, nak belanjakan sesuatu, dia perlu rujuk kepada Akta Tata Cara Keuangan supaya tidaklah berlaku salah guna duit. Next, pilar yang keempat, tiang yang keempat adalah accounting. So accounting ni is a process of recording the transaction lah. Duit masuk, you record. So itu adalah accounting. Dia ada debit, dia ada credit. So it is a process of recording, collecting and disbursing of the government resources and the making reports concern of those operations and the result. So setiap keluar duit masuk, setiap transaksi perlu dicatat. At the end of the year, kita ada financial year end report. Nak tengok balance ke tak balance. Awal-awal tahun duit masuk sekian-sekian. Hujung tahun tengoklah ada lebihan ke, ada kurang ke, balance ke, tak balance. Itu kita kata dengan accounting. So there are 3 main types of government accounting. So apakah jenis-jenis accounting yang diguna pakai oleh kerajaan? So first kali kita akan tengok apa itu, saya nak go through dulu accrual. First kali kita akan tengok accrual accounting. Accrual, pernah dengar tak dengar? Perbelanjaan terakru. So siapa yang pernah belajar account tu dia familiar lah kan, yang terakru, belanja terakru. So apa itu accrual accounting? A process of recording when the goods are received but not yet paid, and revenue recorded when it is supposed to be earned. So basically, untuk perbelanjaan terakru ni, accrual ni adalah hanya duit bila invoice masuk sahaja you record. Maksudnya bila duit masuk you record, bila duit keluar you tak record. Contoh macam you jual baju. Okay, jual baju, buyer beli baju dekat you dapat duit, betul tak? Invoice tu masuk dekat you, betul tak? So duit yang masuk tu you record. So bila you keluarkan duit daripada hasil jualan you tu, you tak record. So itu kita kata dengan perbelanjaan terakru. Duit masuk you record, duit keluar you tak record. And then here ada cash accounting. So cash accounting is the revenue is recorded when it is received and spending has been made when it is paid. In other words, when cash changes hands. So cash ni basically cash accounting ni, keluar duit masuk, you keluar aliran tunai tu keluar masuk you catat. So itu kita kata dengan cash accounting. So barulah kita boleh tengok hybrid accounting tu apa. So hybrid accounting tu adalah combination between accrual accounting and also cash accounting. So kita tak adalah nak cakap accrual accounting ni buruk, cash accounting ni baik. So dua-dua ada baik dan buruk dia. And then dia adalah sebab kenapa kerajaan menggunakan accrual accounting, kenapa kerajaan menggunakan cash accounting, kenapa kerajaan menggunakan hybrid accounting. Dia ada sebab-sebab dia. So kita akan yang tu kita akan go through on the next chapter lah.
So basically saya nak sentuh sikit lah pasal yang hybrid accounting ni. Dia kalau you boleh tengok Miss, macam mana kita nak tahu benda tu hybrid accounting? So you boleh tengok Islamic housing financing. So basically macam orang yang buat loan, house loan atas Islamic financing, itu kita kata dengan hybrid. So kalau you berminat, you boleh look into lah, go further. Yang ni just untuk on the surface sahaja. Next, tiang yang nombor 5 dalam Public Financial Administration adalah auditing. Auditing ni kita nak tengok balik lah. Auditing ni macam you all buat entrance survey, you buat exit survey. Macam mana you menilai saya punya lecture, cara saya punya saya conduct the online classes. Itu kita kata dengan audit. Kita nak check and balance. And then auditing, it is a review and examination of government's revenue and expenditure. Nak tengoklah hasil dengan belanja kerajaan Malaysia. So this is to make sure that the government revenue and expenditure have been collected and disbursed according to the proper financial laws and regulation that have been achieved government's objective. So nak pastikanlah matlamat kerajaan Malaysia dalam menyampaikan orang kata apa public services secara direct and also indirectly tu orang kata apa telah berjaya lah. Tapi belanja kewangan tu perlu ikut akta tata cara kewangan tadi. So proper financial law, ikut orang kata apa, ikut comply with the regulations lah. So there are two of category audit. So kita ada internal audit, audit dalaman, and then external audit, audit luaran lah. So basically auditing process ni can be done by various of people sebab kita tak nak ada bias. Basically sebab itulah kita ada internal audit, kita ada external. External audit ni kita panggil orang luar lah untuk auditkan kita punya financial account. And then internal auditing is done by the controlling office of ministry or department. Contoh macam kerajaan Malaysia, kita ada berapa banyak kementerian. So setiap kementerian, contoh Kementerian Belia dan Sukan, Kementerian Teknologi dan Inovasi, Kementerian Pertahanan, Kementerian Kesihatan, Kementerian Kementerian Perumahan. So setiap kementerian tu dia ada dia own punya jabatan accounting tersendiri. So itu kita kata dengan internal. Bila kita kata dengan external kita refer kepada Auditor General, Parlimen luar yang besar, yang umum, yang secara menyeluruh. So last but not least, pillar yang ke-6 dalam Public Financial Administration adalah Ministry of Finance, Kementerian Keuangan, MOF. So siapa kita punya Menteri Keuangan sekarang adalah Tengku Zafrul. So Tengku Zafrul ni adalah bekas CEO CIMB Bank. So apakah fungsi Ministry of Finance ni? Dia adalah bendahari jugalah, bendahari kerajaan Malaysia. It is responsible for all government financial and economic matters. It is the role of Treasury to prepare the annual government budget to be presented to the Cabinet. So itulah yang berlaku during Lim Guan Eng jadi Menteri Keuangan. Dia bentang bajet dekat Parlimen. So MOF also prepare the appropriation bills to be tabled and Parliament. Appropriation bills ni adalah rang undang-undang lah, rang yang diperlukan bertujuan untuk pastikan pembentangan bajet tu orang kata apa, selaras dengan keperluan rakyat. It also responsible for the financial and economic policy and administration of the government. Contoh kita ada pernah dengar kan dasar ekonomi baru, pernah dengar tak new economic policy NEP, yang itulah dia, itulah policy. And it also responsible for the general oversight and ataupun audit of the finance of the government department. So setiap kementerian tadi kan, Kementerian Belia Sukan, Kementerian Perumahan, Kementerian Pertahanan, Kementerian Kesihatan Malaysia, bila diorang dah ada
bila diorang dah buat dia punya internal audit, and then diorang akan hantar dia punya internal audit report tu kepada MOF. So MOF akan oversight, maksudnya akan audit balik. So itulah kita kata, sebab dia bendahari kan, so itu kita kata dengan tanggungjawab ataupun role of Ministry of Finance. So kalau you all pernah tengok website Jabatan Audit Negara, dia punya tagline dia, audit berkualiti meningkatkan accountability. So you perlu telus, you perlu orang kata apa, telus lah, perlu jujur, telus dan amanah. So Miss, kenapa kita kena buat audit ni? Sudah tanya pula kenapa kena buat audit. Sebab sudah termaktub dalam Perlembagaan Persekutuan dalam perkara 106. Perlu buat lah kan. So itulah fungsi Auditor General, untuk buat audit perbelanjaan kerajaan Malaysia.